Assalamualaikum, hai semua, apa khabar? Nama saya Suzy. Hari ini saya akan main game Roblox yang bertajuk apa nama ni? Snack apa ni? Get a snack at 4 AM. Maybe saya ingat. So sebelum kita tengokkan video ni, jangan lupa like, share, subscribe. Kita pergi ke video ni sekarang juga. AM. Okay, welcome, it's me. Okay, itu nama game, nama tu. It's me, you're self-conscious. Huh? I am interrupting your sleep to say that you are starving. You appear to be waking up to due to your starvation. You honestly can't sleep in this condition. You are best getting last night, okay? Last night don't be sneaky boy, okay? Okay. Anyway, you're waking up. I see you soon. Ooh. Cash. Kosong. Okay. Itu bermaksud saya miskin. Okay. Oh, lupa. Ni Animal Crossing. Ni lah. Okay. Get a snack at 4 AM. Can you do it? You what? You what? You what? Okay. Okay, we try to speed. Okay. Eh, boleh kita tak ambil. Okay. Makulayu. Makulayu, good one bro, I am going to love. What? Okay. Okay. Eh, boleh. Sini ada apa? Oh. Masuk saya, masuk saya. Dia kena explore dalam rumah tu. Maafkan saya, saya tak tahu. Eh, what? Okay. Yummy. Macam ni bilik. Okay, tidur. Okay, can go to bed. Before that, wake up dah. Sleep. Oh, nice. Eh? Oh, sleep, okay. It's actually way to sleep. Yay. It's so yummy. Delicious. Sampai esok gitu. Please don't try this. Yay. Okay, dapat ending. Satu sleep. Okay. Rasa ending kedua. Saya tahu. Maybe. Ni kot. Minum. Ni kot. Makan. Ni kot. Lezat. Oh, mati. Okay, I think legally I say that Koki doesn't kill you when you consume it. I assume you assume me and consume the speed in it. Okay, got shit. Yummy! Get me. What you want? Okay. Oh. Yep. Maybe. You woke me up. I caught you didn't lie. I could hear you opening and eating the chips. Alamak. Alamak. Yeah. Ending. Chips. You, that got me. Okay. You put on my galancer. Da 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 da. Okay. Oh, ni ada skip kan? Kat sini Mario. Okay, dapat ending kedua. Keluar rumah atau ada sesuatu yang saya tak tahu. Nak check dulu. Baik. Okay.
Itu kau minum ni apa ni? Tak ada apa-apa ni. Isi kepala. Okay, telur di mana? Ya, apa? Hey, yo, it's Ablo, back again with another game of video! Looks like we are going to play a game called Get a Snack at 4 a.m. Oh, good thing it's not at 3 a.m. That's when all the creepy stuff happens, right? Oh, no, no. Hey, oh. Welcome to Tutti Frutti 9000. Well, thank you. I appreciate it. Uh-oh. Me, your self-conscious. Not conscience, conscious. Wow. Itu. Oh my god, antara penyewet saya tak suka. Pergilah menunggu. Kalau sekat nothing happen dengan kelakar. A few minutes later. Sikit lagi, dah cakap nothing happen dengan kelakar lah. Bruh. Dah ha. Bruh. Bruh. Oh, okay. Hey, tidak, terambil. Looks like we're going to play a game called Get... Okay. Oh, why do it? Nom, nom, nom. What? Ending, what? That was delicious. Epic breakfast. Saya tak sengaja. This is something you eat while gaming. Maybe. Mana rumah? Rumah tu je third person. Siapa? Cuba. Lari tak lari. Oh, dekat kedai makan. Kedai makan pula. Kedai runcit. Oh, duit. Oh, oh, dia. It's so dummy. Oh. Okay. Wah, kereta je. Kereta je. 2D. Hello. Hi, welcome to generic convenience store. We are open 24 hours. Place an item here to talk to me to purchase it. Okay, faham. Okay. Eight. You got an eight. Wait. You feel timeline shifting. What? What? Ice cream. What a high. Let me ambil. Maybe 20 food. You didn't place anything. Oh, ah. Sabar, sabar. Saya ni letak ni tak boleh. Okay. Okay, place egg. You sure want to buy this egg? It costs you 25. That's the again. Sure. Thanks. You tak nak beli ni. No. Wait. Oh, ah, kita kena masak. Okay, faham. Periuk tak ada. Dekat periuk cuma saya tak perasan. Tak ada. Ah, tak ada, tak ada. Oh, oh, okay. Oh, tu siap. Nice. Satu. Okay, tu orange. Orange ni? Ah, itu. Itu je. Orange tak dapatkan ni mana? Orange. Ah. Orange juice. Ah, oops, lupa. Okay, sabar-sabar. Okay, dah. It's orange juice cost. Okay, 30. Oi. Oh, temporary anti. Oh, that dia akan rehat. Nice. Okay, sekarang ni saya letak ish. Sini. Kan. Sini. Ah. Nom, nom, nom. Dapat? Nom, nom. Ending?
That was delicious. Voilà, ending is over. Oh, well done, that's good. Wait, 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 there. wow. Tak payahlah. Okay, bye-bye. Gerak dulu, Pak Roger. Bye. Hilang. Magic. Bang, saya kembali balik. Gelak aku. Saya nak beli... Ah, cuba lah, kami kain ni ayat apa eh. Bukan. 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 Bukan dulu. yep. What you wrong with? Tak, saya cuma saya. If you want to fight this with you cause your... Okay. Let me try. Okay. Thanks. Okay, minum. Dapat? Dia apa eh? Dia apa? Okay. Tak ada apa-apa eh. Dah je keluar. Kemungkinan kereta kita berubah. Tak tahu. Hello. Hello. Bye-bye. Oh. Okay. Hey buddy. Saya tak... Do you really think I wouldn't see you still? This is my car. It's time for you to pay the price. Ah, sudah. Ah, mati. Ending. Siap boleh. Juri, you should buy the item first. Kita yang first ni cuma, jangan lupa like, share dan subscribe. Kalau kekurangan, apa-apa boleh komen dan like sekejap. Kita jumpa lagi. Bye.